Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan ini ingin saya memberi sedikit ulasan buku yang baru saja saya beli dan baru saja saya baca dari awal sehingga akhir yang ini Akidah Bersanad Imam Al-Syafi'i Rahimahullah yang ditulis oleh Imam Al... panjang sikit nama dia saya sebut ringkas saja Imam Al-Yasufi Rahimahullah yang wafat tahun 789 Hijrah Sebagaimana saya maklumkan buku ni saya beli sendiri bukanlah diberi kepada saya untuk memberi ulasan tetapi saya beli sendiri. Bila saya beli sendiri maka saya bebas untuk membuat ulasan sama ada untuk memberi pujian atau kritikan. Kalau buku tu diberikan kepada saya oleh penerbit kenalah bagi pujian saja. Kalau kritik nanti tak dapat buku lagi dah. Ha, okay? Jadi uh, buku ini mungkin Pertama sekali yang tertanya-tanya di kalangan para penonton ialah kenapa tajuk buku Akidah Bersanak Imam Al-Syafi'i oleh Imam Al-Yasufi. Bukan bukan oleh Imam Al-Syafi'i. Bukankah patutnya kalau Akidah Imam Al-Syafi'i ia ditulis oleh Imam Al-Syafi'i. Ha, ah, okay. Jadi buku ini diriwayatkan secara bersanak oleh Imam Al-Yasufi. Okay, secara bersanak yang apa yang ditulis ataupun yang diriwayatkan daripada Imam Al-Syafi'i dalam hal akidah ya sebab itulah di, ada nama pengarang Imam Al-Yasufi dan bukannya Imam Al-Syafi'i alright jadi saya ulangi akidah Imam Al-Syafi'i yang diriwayatkan oleh Imam Al-Yasufi okey bila sebut secara bersanad bila saya se sebut diriwayatkan secara bersanad kita maklum ada suara-suara yang mengkritik kesahihan buku ini yang mempersoalkan kesahihan buku ini menariknya yang mengkritik itu ataupun yang mempersoalkan itu adalah pihak yang sama yang jarang-jarang memberi perhatian kepada kesahihan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama ada mereka atau geng mereka sendiri yang jarang-jarang memberi perhatian kepada kesahihan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba apabila masuk dalam buku ini boleh pula nak tanya, boleh pula nak bincang tentang kesahihan buku. Padahal kalau nak bincang sahih ataupun tidak, yang lebih utama, yang lebih patut diberi penekanan ialah kesahihan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun apabila datang bab hadis Rasulullah, mereka selalu memberi alasan bahawa para ulama membolehkan penyampaian hadis-hadis dhaif dalam hal keutamaan beramal. Itu betul. Akan tetapi, wala bagaimanapun namun begitu syarat pertama yang diletak oleh para ulama Apabila ingin menyampaikan hadis do'if apa? Bahawa hadis itu ringan ke do'ifannya. Macam mana nak tahu hadis itu ringan ke do'ifannya? Mesti ada sumbernya, mesti ada sanatnya dan mesti ada ahli hadis yang telah menyemak bahawa kalau lemah, ia adalah kelemahan yang ringan. Masalahnya sekarang ni, hadis yang mereka sampaikan tu kadangnya -kadang tak ada sumber kadangnya tak ada sanat dan tak ada siapa pun yang menilainya sebagai ringan ke Boleh jadi hadis da'if jidan, boleh jadi hadis maudhu, boleh jadi hadis yang tiada asal usulnya. Jadi mereka ni adalah orang yang sama pula yang hendak mengkritik kesahihan um, kitab ini daripada Imam Al-Yasufi yang wafat tahun 789 Hijrah sanatnya kepada Al-Imam Ash-Shafi'i yang wafat tahun 204 Hijrah. Tak mengapa. Sebenarnya sebelum jika sebelum mereka mengkritik, mereka mentelaah buku ini, mereka akan mendapat tahu bahawa pen yang ini Dr. Tariq. Okey, Dr. Tariq bin Said bin Abdullah Al-Qahtani telah pun menjelaskan ataupun membincangkan tentang kesahihan kitab ini ya. Baik. Aa, saya selalu bila sebut satu kitab, saya sebut tahkik, tahkik kan. Jadi, tahkik ni ataupun muhakik, pentahkik ni apa kerja dia? Okey, pentahkik ni kerja pertama ialah mengambil buku ini daripada edisi manuskrip. Ha, ini contoh ya, manuskrip aa, asal kitab ini. Alamak, terkeluar pula. Ha, ini riset bukti pembelian. Okey, ha, ini beberapa contoh. Okey ini daripada edisi manuskrip yang kita orang awam memang sangat susah nak baca. Jadi pentahkik apa yang dia buat ialah pertama sekali uh, verify pastikan manuskrip ini adalah betul, adalah sahih dan kemudiannya menukar kia kepada sesuatu yang boleh kita baca. Okey uh, sebagai contoh kan ha yang ini teks Arabnya. Okey dan kemudian pentahkik bukan sekadar convert apa yang dalam manuskrip tu kepada sesuatu yang mudah kita baca tetapi Lazimnya para pentahki juga akan memberi kita kata nilai-nilai tambahan. Seperti kita dapat lihat ini teks asal, di sini ada nota kaki takhrij hadis. Dan kalau ada ayat Quran akan disebut juga, surah apa, ayat apa. Okey, atas ni takhrij hadis, ayat apa, surah apa dan kadangkala -kadang memberi penjelasan tambahan dan ada banyak manfaat lainlah. So itu kerja pentahkih, yeah? ya, ambil daripada edisi manuskrip yang seperti ini convert menjadi sesuatu yang mudah dibaca oleh semua orang. Right? Mudah boleh dibaca oleh semua orang dan kadang-kadang memberi nilai tambahan di bahagian nota kaki. Seperti takhriz hadis, aa, surah, nombor surah, nombor ayat Quran dan apa-apa penjelasan. Dan pentahkik bagi kitab ini juga sebenarnya telah pun menjelaskan aa, isu yang dipersoalkan itu. Yang ini kesohihan kitab ini. ya. Jadi kalau kita rujuk di muka surat 42, ada satu bab khas. Okey, kalau boleh nampak. Pengesahan, penisbahan kitab kepada penulis. Jadi, aa, diberikan tiga cara bagaimana mengesahkan kitab ini adalah sesuatu yang berasal daripada Imam Ash-Syafi'i rahimahullah. Tiga cara ya, ataupun tiga kaedah. Kaedah, peperang, kaedah pertama, memeriksa sanat kitab. Kaedah kedua menyenaraikan, menyenaraikan para ulama yang menukil isi kandungan kitab ini atau yang memberikan petunjuk akan kewujudan kitab ini. Dan kaedah ketiga meneliti kandungan akidah ini dan memandingkannya dengan buku-buku dan kenyataan-kenyataan Imam Ash-Shafi'i yang lain. Okey? Jadi ada tiga kaedah. Pertama, memeriksa sanat kitab dan Ya ini saya nak explain uh, susah sikit tapi telah diterangkan satu persatu para perawi dalam sanad tersebut daripada Imam Al-Yasufi yang wafat tahun 789 Hijrah. Okey, kalau tengok muka surat 43, 44, 45, 47 Okay. Sampailah kepada Imam Al-Shafi'i yang wafat tahun 204 Hijrah. Dan bukan cerita kosong saja. Sebab sekarang ini kita maklum adanya orang-orang yang suka mendakwa dirinya bersanad gurunya bersanat. Lalu kita bertanya, okey, jelaskan dalam sanat itu, seorang-seorang, setiap seorang tu saya nak nama penuhnya, saya nak wafatnya bila, dan saya nak biografinya macam mana, apakah dia seorang yang dipercayai, adakah dia seorang yang siqah dalam menyampaikan ilmu tersebut, dalam menyampaikan kandungan kitab tersebut. Blur yang tak tahu punya. Sebab sekarang ini, any Tom, Dick and Harry boleh claim dia ada sanat. Tapi bila kita minta uh, pembuktian sanat tersebut, uh, Ah, uh, kan? Okey. Baik. So kalau kita lihat di sini saya bagi contoh. Alright. So ini nama tokoh-tokoh dalam sanad itu dan bagi setiap tu ada tarikh wafatnya dan ada biografi lanjut ni di bahagian nota kaki. Okey. Jadi 4 5 muka surat juga menjelaskan tentang sanad. Sampailah okey muka surat seterusnya pun nama tokoh dalam sanad itu kita sebut perawi pun boleh. Tarikh wafatnya, nama penuhnya dan biografinya. Okey. Jadi a uh, jadi dari sudut sanad memang telah pun diperiksa oleh pentahqiq kitab. Dan ala-ala kita sebut hal ni sekali lagi saya tekankan, bila para penonton yang dirahmati Allah dengar, orang-orang yang mendakwa dia ni belajar kitab ni secara bersanad, mendapat uh, sekian-sekian sanad apa semua, minta dia jelaskan satu persatu. Tokoh-tokoh, sarjana-sarjana, ulama-ulama dalam sanad tersebut dengan nama penuhnya, biografinya dan siapa yang mengiktiraf dia sebagai ulama. Ah itu mesti gagalnya. Dan bila gagal, sanad mereka tu sebenarnya daif. Kan tak tahu nama penuh siapa, tak tahu kredibilitinya sebagai seorang ahli ilmu. Itu sanad yang daif. Sebab tu dalam salah satu video lain saya ada kata, sanad tu pada masa gini yang mereka dakwa tu tak ada nilai pun. Sebab tokoh-tokoh yang dalam sanad tu tak tahu nama penuh, tak tahu wafat bila, tak tahu kesarjanaan mereka, tak tahu siapa yang mengiktiraf mereka itu semata-mata mereka mendakwa ia adalah sanad. Tapi yang ini beza, setiap perawi itu, setiap tokoh dalam sanad itu dijelaskan nama penuh, tarikh wafat dan ada biografinya. Okey. Baik, ini dari sudut sanad. Kaedah kedua ialah menyenaraikan para ulama yang menukil isi kandungan kitab ini atau yang memberikan petunjuk akan kewujudan kitab ini. Antaranya Imam Abu Hatim yang wafat tahun 327 Hijrah, Imam Ibnu Abi Ya'la, uh, Ibnu Qudama. Okey, disebut nama. Dan kemudian bawah tu kitab yang ada sebut uh, tentang kitab Imam Ash-Shafi'i ni. Sama ada menukil ataupun menyebut ni ya. Uh, ini tajuk Arab lah. Mu'taqad uh, Al-Imam Abi Abdullah Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i Rahimahullah. Okey, uh, Imam Ibn Az-Zahabi, Ibnu Qayyim, Ibnu Hajar Al-Asqalani, Okey dan ramai lagi disenaraikan 13 tokoh yang 13 imam yang ada menyebut tentang kitab ni sebab kalau kita ini sesuatu yang palsu ataupun tidak wujud tiba-tiba wujud kan tak adalah ulama-ulama terdahulu akan mention tentangnya akan sebut tentangnya baik menukil isi kandungan kitab ataupun ada menyebut tentangnya tapi apabila ulama-ulama, imam-imam terdahulu ada menyebut seawal Imam Ibnu Ibnu Abi Hatim yang wafat tahun 327 Hijrah, seawal Imam Ibnu Abi Ya'la yang wafat tahun 526 Hijrah atau Abu Zakaria Al-Salam Al-Salamani yang wafat tahun 55 Hijrah. Jadi risalah ini sebenarnya memang ada. Okay. Selalunya kita orang sebut tebal kan risalah tu macam nipis sikit lah. Okay? Jadi bila adanya para imam, para ulama menyebut tentang kitab ini dan antara lain Imam Az-Zahabi, Ibn Hajar al-Asqalani uh, dan ramai lagi bererti ia adalah sesuatu yang benar-benar wujud. Bukan tiba-tiba saja muncul lalu dipalsukan ke atas nama Imam Syafi'i. Bukan demikian ya. Okey, kemudian ada kaedah ketiga yang ini meneliti kandungan akidah ini dan membandingkannya dengan buku-buku dan kenyataan-kenyataan Imam Ash-Shafi'i yang lain. Okey, dan ini dilakukan dengan aa, dua cara. Pertama, macam disebut, dengan menyemak ataupun bandingkannya dengan tulisan-tulisan kenyataan-kenyataan Imam Ash-Shafi'i yang lain. Dan yang kedua, ialah dengan cara membandingkannya. Okey, sudut kedua, saya baca kandungan kita ini selari dengan apa yang dinukil daripada salaf secara umum. Perkara ini sedia diketahui dan tidak boleh untuk dibentangkan satu persatu di sini. Maknanya banyaklah. Maksudnya, kandungan akidah yang disampaikan oleh Imam Ash-Syafi'i sebagaimana yang terdapat dalam risalahnya yang dalam kitab ini selari dengan apa yang disebut oleh para imam salaf yang lain pada zaman salafus soleh tersebut ya. Jadi sebagai contoh dalam kitab ini kita tak akan jumpa kenyataan bahawa tentang bagaimana sifat-sifat Allah tu ditakwil. Tidak, ia adalah sebagaimana asalnya diisbatkan sebagaimana asalnya sebagaimana hakikatnya. Tak ada takwilan kononnya yang istawa menjadi istaula. Ha tak ada ya. Contoh lain dalam kitab ini tak ada kenyataan Imam Syafi'i yang kononnya kalam Allah itu terbahagi kepada kalam nafsi dan kalam lafzi. Ha, tak ada macam tu. Ataupun penafian untuk melihat Allah Subhanahu Wa Taala di syurga. Yang dilihat hanyalah image yang di yang dicipta di mata ataupun di retina seseorang. Bila dicipta maknanya makhluk lah. Maknanya bukanlah melihat Allah tu kan. Ha, jadi dalam kitab ni diterangkan bagaimana sifat-sifat Allah itu diisbatkan diimani, diizbatkan sebagaimana asalnya, sebagaimana hakikatnya. Bagaimana kalam Allah itu ialah Al-Quran itu. Ia bukanlah kalam nafsi yang kemudiannya dicipta menjadi kalam lafzi apa, -apa semua tu Aa, ada juga diterangkan tentang melihat Allah Subhanahu Wa Taala dan kita melihat sejelas-jelasnya sebagaimana kita melihat matahari dan bulan kan berdasarkan hadis Nabi ia tidaklah pula di dipecahkan kepada kalam nafsi dan kalam lafzi dan ha, tak adalah kenyataan Allah wujud bila makan ke ataupun perbuatan Allah ini ada sebab ke tak ada sebab ke perbincangan-perbincangan yang hanya muncul di kalangan khalaf terkemudian okey yang telah pun bercampur aduk dengan falsafah apa jadi kandungan kitab ini secara umumnya selari dengan apa yang disebut oleh para imam zaman salafus soleh dulu. Jadi itu tiga bentuk pembuktian yang dikemukakan oleh pentahkit kita bagi membuktikan bahawa ini adalah akidah yang sahih daripada al-imam syafi'i rahimahullah. Okey, apakah akidah-akidah itu secara terperinci One by one, ah, ha, yang itu saya tak akan terangkan. Itu adalah untuk anda untuk membeli dan membaca serta mengkajinya sendiri. Beberapa poin lain tentang buku ini, okay, uh, hardcover, kulit keras, uh, penjilid penjilidan jilid yang kemas dan bagus, kertasnya pun bagus, uh, fontnya selesa dibaca, okay, khasnya untuk saya yang kena pakai reading glasses ni. nota kaki pun senang dibaca, okay. Dan kemudiannya yang saya suka, buku-buku uh, terbitan karya PIS, ialah bila diterjemah, kat sebelah tu ada teks Arab asal teks Arab ini terjemahan oleh sahabat saya Abdullah Izzat okey teks Arab je. jadi kepada para penonton yang mungkin sudah pun belajar bahasa Arab dalam proses belajar bahasa Arab tapi kita belajar bahasa Arab kita teringin nak baca kitab-kitab turaf kitab-kitab klasik kan so inilah peluang anda anda baca yang Arab kemudian anda terjemah sendiri okey kemudian banding dengan hasil terjemahan ha, sama atau tidak ha, jadi kitab-kitab karya PIS ni bukan yang ni saja yang lain-lain pun bila terjemah ada dua bahasa yang mereka print sekali supaya kita boleh aa, baca yang Arab kemudian kita boleh praktis terjemahan kemudian tengok sama tak dengan hasil terjemahan kat tepi dan teks Arab ni pun telah pun ada baris ha, ha senang kalau nak baca ya kemudian kualiti terjemahan juga adalah sesuatu yang bagus selesa dibaca sebab sama-sama kita maklum kekayaan bahasa Arab ni susah kita nak terjemah dalam bahasa Melayu Okay, saya sendiri pun bila baca kitab Arab, kalau nak kena terjemah, baik dalam tulisan ke dalam video ke, sangkut-sangkut sikit ke, nak pilih perkataan yang sesuai, nak pilih susunan ayat yang sesuai. Jadi, ini terjemahan yang bagus kualitinya, selesa dibaca. Tak adalah macam kita pun kena figure out, eh terjemah ni ikut mana ni? Kita pun baca buku ikut sini, ikut situ, ke, <tuk> tak ada ya? Okay, nah, jadi itulah terjemahan yang bagus, duit bahasa dan uh, macam saya kata, Pentahkik kitab telah memberi beberapa manfaat kepada kitab ini. Antara lain, macam saya kata tadi, diberikan uh, nombor surah, uh, nama surah, nombor surah, nombor ayat bagi ayat-ayat Quran, takhrish hadis, uh, sumbernya siapa, darjahnya siapa. Kadang Imam Ash-Shafi'i menukil hadis itu secara ringkas. Lalu pentahkik mengemukakan lafaz penuh bagi hadis itu. Okey. Uh, kemudian ada apa lagi? Ada... Uh, biografi Imam Ash-Shafi'i, kemudian ada biografi Imam Al-Yasufi, Okey, uh, pengenalan kitab, pengesahan kitab macam yang saya telah jelaskan tadilah. So ada nilai-nilai tambahan dan sebenarnya bagi para penonton yang mungkin tak biasa dengan kitab-kitab Arab yang sudah ditahkik. Macam saya kan sebut tadi, kadang-kadang saya buat video saya sebutkan Musnad Ahmad, edisi tahkik, Shu'ai Arna'ud, um, Sunan At-Tirmizi edisi tahqiq Syekh Bashar Awad dan sebagainya kan. Mungkin tertanya-tanya tahqiq tahqiq ni apa benda? Okey, jadi selain daripada menukar daripada edisi manuskrip kepada sesuatu yang mudah dibaca, tapi mereka juga ada memberi nilai-nilai tambahan. Jadi kita boleh lihat apakah nilai-nilai tambahan tersebut dalam buku ini. Alright, dalam buku ini, sebaik kita tahu apakah peranan petahkik di situ dan banyaknya manfaat yang kita dapat ambil daripada nota-nota uh, tambahan daripada pendaki. Itu yang kita dapat kenal kitab tu dengan bagus. Okey, dan kadang kita dapat kenal kitab tu lagi bagus daripada orang yang kononnya belajar kitab tu secara guru. Kononnya lah kita bagi contoh kan. Sebagai contoh mungkin ada orang yang dia ada sanad Sunnah At-Tirmizi. Katakanlah. Tapi sanad yang tu guru tu dia sebut majlis apa sama simak mendengar saja guru tu baca hadis. Dia tak terangkan pun tentang Sunnah At-Tirmizi apa semua tu. Tapi kita pula baca Sunnah At-Tirmizi edisi Tahqiq Ahmad Syakir. Kemudian baca pula edisi Tahqiq Bashar Awad. Kemudian baca pula edisi Tahqiq Syuhai Arnaud. Kita dapat banyak info yang orang yang bersanat tu tak dapat pun. Dia ada sanat. Kan? Dia claim lah dia ada sanat sebab dia hadir dalam majlis ilmu membaca Sunnah At-Tirmizi. Saya pernah ada seorang kawan cerita dia hadir majlis uh, mendengar majlis mengambil sanat, menerima sanat sunnah At termizi. So, saya tanya lah dalam majlis apa? Oh, Asyik tu baca hadis, kami dengar sajalah. lah. Oh, itu je. Dia baca tak sanat? Tak pun, dia baca matan hadis saja. Okey, lepas tu dia baca tak penjelasan Imam At-Tirmizi tentang darjah hadis, tentang pengamalan hadis tersebut. Kadang dijelaskan tentang nama sebenar perawi, tentang perbincangan status perawi. atau ah, tak pun, dia baca yang tu saja. Oh, so Dua hari, dua setengah hari boleh habis sunat termizi. Oh saya ada sanat. Ha, kan? Padahal banyaklah yang boleh dipersoalkan tentang kualiti majlis tersebut. Ya? Jadi bila kita ada kitab yang ada tahkir, kita baca nota-nota tambahan, manfaat-manfaat tambahan, banyak ilmu yang kita dapat sebenarnya. Okey. Jadi dah cerita banyak macam tu, harganya apa? Ha, harganya mungkin berat bagi sebahagian orang yang ini RM51 saya antara pembeli awal so ada harga promotion awal kalau harga tertulis di belakang ni RM51 jadi memang agak tinggi tapi ingin saya katakan ia sesuatu yang puas hatilah sebab kita dapat buku yang berkualiti kertas yang berkualiti mana yang tebal? tak adalah kita baca eh macam nampak yang belakang sebab sebahagian penerbit kan nipis sangat ok uh, font yang berkualiti terjemahan yang berkualiti ilmu yang banyak dan kita dapat tahu akidah Imam Asy-Syafi'i sebab sekarang ni yang tersebar di Malaysia macam Imam Syafi'i ni dia tak ada akidah. Kan? Ah uh, akidah kita kan Ah uh, Asy'ariyah dan Maturidiyah. Fiqah baru fiqah. Imam Asy-Syafi'i atau mazhab Syafi'i kan. Tasawuf Imam Al-Ghazali, Junayd Al-Baghdadi, semoga Allah merahmati mereka semua. Habis tu Imam Syafi'i tak ada akidah ke? Imam Syafi'i ni tak ada tak berakhlak ke? Tak ada tasawuf ni ke apa kan? Ha, sebab tu pihak yang saya cerita awal-awal tadi yang mempersoalkan kitab ini, tujuan sebenar mereka bersoal ataupun sebab sebenarnya mereka menyoal kitab ini ialah kerana tergugatlah sebab selama ni mereka dok mendakwa seolah-olah Imam Syafi'i ni tak ada akidah. Kan satu tuduhan yang sangat berat lalu mereka membawa akidah Asy'ariyah. Sekarang ini sudah ada akidah Imam Asy'ariyah tu. Okey, dalam buku ini tu yang mereka terugat Alamak, macam mana ni kan? Ha, lalu mereka pun mempersoalkannya. Kalaulah kandungan akidah Imam Syafi'i ni sama seperti yang mereka dakwa, katakanlah ya, ada sifat 20 dalam ni, wah, mereka lah yang orang pertama yang akan menjunjung kitab ni. Super sahih. Ha, mereka bukan sekadar mempersoalkan kesahihannya, akan convert, tiba-tiba akan menjadi ini kitab super sahih sebab ada sifat 20 sebagai contohlah. Okey, Sebab sekarang ni kan ada dakwaan yang Imam Syafi'i pun berakidah Asyairah lah. Nabi pun ikut akidah Asyairah lah kan. Desperate measures to for for them to show how desperate they are trying to prove right what is actually wrong. Eh? Okay, jadi memang sedikit mahal harganya tapi berpuas hati dan tak silap saya insyaAllah uh, akan ada juga uh, daurah ataupun kelas bagi menjelaskan buku ini. Bukan oleh saya, tapi saya lihat ada satu iklan oleh Ustaz Adli, insyaAllah. Dan dengan itu juga kita dapat uh, memahami dengan lebih baik buku ini. Jadi, demikian sedikit ulasan saya. Uh, kritikan tak ada. Jadi, ulasan semuanya baik dan positif. Moga-moga bermanfaat untuk kita semua. Baik. Uh, demikianlah. Saya tutup dengan Subhanakallahumma wabihamdika bihamdika. an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh